di tokong di Teluk Dalam. Cantik lah sini. Yang tanda tu. Bersih. Nak pergi tengok dragon. Dragon in my heart. Lin Ji Kong nama tokong dia. Lin Ji Kong. Wah, dragon. Dragon. Dekat tepi pantai di laut ada duyung kan. Ha, tu ada kita duyung. Pangku Island. Dekat area Teluk Dalam.